Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, hari ni saya nak pergi mancing belut. Pada masa yang sama, video ni bertujuan untuk berkongsi lah saya punya pengalaman mancing belut, apa yang anda perlukan dan juga cara untuk mancing belut lah. Pertama sekali, saya nak fokus nombor satu, apa yang anda perlukan adalah mata kail. Ini benda paling penting sekali lah kalau mancing belut. Saiz mata kail. Itu yang lebih ditujukan. Okey, mata kail dia, tapi saiz mata kail tu. Bagi saya, pengalaman saya daripada mancing belut, saya suka mata kail ni. Mata kail yang saiznya besar, shilling 20 sen. Yang baru lah. Tu saiz dia. Kalau nak lagi tepat bacaan, mata kail yang dia punya panjang 2 cm. Okey, 0 sampai 2 cm. Ini saya punya tips lah. Anda boleh nampak tak? 2 cm. Panjang dia 2 cm. Kalau ikut mata shilling 20 sen, dia besar, betul besar 20 sen tu. Ni anda tak payah buat membaris lah kalau pergi kat kedai. Ini saya punya petua lah. Kalau orang lain dia mungkin berbeza. Lagi satu, saya suka pakai mata kail jenama Sasame ni. Sebab apa? Dia nipis. Dia nipis sikit pada yang lain. Okey. Kelebihannya pakai mata kail nipis ni, saya boleh letak cacing lah. Bila letak cacing tu tak pecah. Itu yang pertama, mata kail. Anda juga boleh beli mata kail lain, jenama lain macam ni. Ni semua saya dah kira. Dia punya memang besar 20 sen tu lah. Besar sikit je daripada 20 sen. Ni jenama-jenama lain. Semua boleh anda cari. Bawa je 20 sen. Test mata kail tu. Okey. Itu nombor satu, mata kail. Yang kedua adalah tali. Tali ni saya pakai tali tangsi. Minimum saya cadangkan kepada anda 30 pound. Itu minimum. Okey, sebab apa? Belut ni ditarik kuat tau. Lagi besar lagi kuat ditarik. Okey, 30 pound ni saya yakin lah dia takkan putus. Melainkan belut tu gigit tali ni. Sebab saya pernah mancing dulu, dia gigit terus dekat atas ni, atas mata kail ni. Putus. Okey. Saya ikat balik, cuba balik, dapat belut tu. Tapi mata kail tu ada dalam perut dia lah. Saya keluarkan. Itu yang pertama. Anda juga boleh pakai tali lain seperti tali benang. Ataupun ada orang kata dia pakai wayar. Itu pulang lah kepada individu. Kalau saya pakai tali tangsi 30 pound paling minimum. Okey, itu nombor 2. Nombor 3, batang mancing. Ini pun terpulang ke anda. Ada 2 cara. Pertama, guna batang mancing. Kedua adalah dengan tali, lepas tu ada pemegang atas tu. Macam tu je. Okey. Saya pula suka yang ada batang mancing. Sebab apa? Dia bagi anda kelebihan jauh. Sebab bila anda berjalan untuk cari lubang belut tu, kan, berjalan kan. Jadi anda tak perlu duduk. Kalau yang macam ni, anda kena betul-betul atas dia. Kalau macam ni, kalau yang guna rod, daripada jauh dia letak. Okey, rod pula yang batang bawah lah, sebab ni keras sikit daripada yang atas. Kalau dia tarik, benda dia boleh bengkok tau. Bayangkan, saya pernah tengok dia punya bengkok macam tu. Bunyi kuat dia tarik kalau belut tu besar lah. Itu nombor 3. Nombor 4 pula, anda perlu bawa sarung tangan. Ini benda ni optional. Sama anda nak bawa boleh, tak nak bawa boleh. Tapi bagi memudahkan urusan anda untuk kenali belut tu, bawa sarung tangan. Sebab belut tu licin. Okey. Bila anda nak handle dia, nak kendali dia, guna sarung tangan senang. Tak pun, kalau dekat sawah padi, bila orang dah potong padi, ambil jerami tu, pegang belut tu sekali. Kalau tak ada jerami, sarung tangan lah. Kalau tak, memang anda pegang benda tu, belut tu, cuba lepaskan diri, agak sukar lah nak handle. Okey, itu nombor 1, 2, 3, nombor 4. Nombor 5, umpan. Umpan pula saya rasa tak ada masalah anda nak pakai apa. Saya pula pakai cacing je.
Belut ni benda apa, haiwan ataupun ikan yang senang dipancing lah bagi saya lah. Asalkan umpan tu berbau, memang dia makan. Cacing pun ada bau juga kan. Ada orang pakai kerang, satu kerang, usus ayam. Terpulang kat anda janji umpan tu berbau. Okey, cacing pun boleh. Sebab tu saya suka pakai cacing, senang nak cari. Dan saya suka pakai jenama sesame ni sebab dia ni lah. Sebab dia nipis daripada mata kail lain. Anda boleh beli tebal sikit pun boleh, terpulang kat anda. Okey. Ni mata kail jenama sesame. Saya nak bagi tahu juga, memandangkan mata kail ni nipis, kalau belut tu besar, lebih kurang besar macam ni lah. Ni anggaran. Mata kail ni bengkok. Boleh naik belut tu, tapi lepas tu tak boleh guna lah. Sebab dia agak nipis. Maknanya kalau belut tu besar, memang terpaksa tukar mata kail. Itu kekurangan mata kail sesame ni. Kuat-kuat, tapi itulah, naik belut tu dah tak boleh guna dah mata kail tu. Melainkan anda nak guna juga, anda kena adjust lah. Benda ni jadi macam ni balik, dia punya mata kail tu. Itu terpulang dekat anda. Okey, jangan lupa bila mancing belut, bawa bekas. Sama ada nak bawa jaring untuk simpan belut tu bila anda dapat, ataupun anda nak bawa baldi, ataupun anda nak bawa guni. Tu semua terpulang kat anda. Okey, simple je. Jadi pertama sekali mata kail. Bagi saya mata kail saiznya adalah panjang dia 2 cm. Okey, 2 cm. Kalau anda tak nak bawa pembaris, bawa je 20 sen baru. 20 sen baru Malaysia lah. 20 sen baru Malaysia memang besar-besar tu. Nampak? Minta maaf lah kalau kamera ni tak berapa nak jelas. Sebab saya pakai kamera handphone je. Okey, besar tu. Kalau anda tak nak bawa pembaris lah. Nampak Nombor 1 mata kail, nombor 2 tali. Okey, nombor 3 rod. Rod ni kelebihan dia boleh letak jauh. Kalau anda tak nak bawa rod, tak apa, pakai yang orang suka pakai macam ni lah, tarik belut tu. Okey, ni pun ada kelemahan dia juga, sebab anda kena pergi atas ni betul. Tapi ada kelebihan dia juga, anda biar dia makan. Selalu dia orang mancing kalau yang macam ni, dia orang letak biar. Ni boleh juga kalau macam ni. Tapi biasa orang yang pakai batang ni, jenis yang dia makan, kita tarik terus. Okey. Jadi 1, 2, 3. Nombor 4, umpan cacing ataupun terpulang kat anda. Anda nak pakai umpan apa? Okey, terpulang. Itu semua terpulang umpan, jadi ada bau je. Nombor 5 bekas. Ada baldi, guni ataupun jaring. Bekas jaring untuk simpan belut tu. Okey. Jom kita pergi mancing. Tak lupa juga ni, sarung tangan jangan lupa. Kalau tak ada sarung tangan pun tak apa, anda pakai jerami padi. Okey, jom kita mancing. Okey, ni lubang Anda tengok macam mana saya tarik belut pula. Ni mungkin belutnya tak besar ni, kecil je. Tapi ada lah. Nampak air dia. Dia dah makan lah. Okey, lubang dia kat situ. Ni susah sikit ni, sebab lubang dia bukan ke belakang, tapi ke kita. Jadi susah sikit nak tarik macam ni. Memang lepas je lah. Tapi macam agak besar je ni, tak pastilah saya. Tahu batang ni bengkok. Ui, kuat tu tarik tu. Dah boleh tengok batang pun boleh bengkok pada batang bawah. Ni lepas ni saya rasa.
Ni ada cara nak keluarkan dia, iaitu dengan korek tanah tu lah. Nampak saya tahan. Tak boleh pegang dua tangan, satu pegang kamera. Kecil ni. Kecil pun. Nasib baik tanahnya agak lembut. Ya, nampak. Oh, nasib baik tanah lembut. Kalau tanah keras tak dapat tu. Tengok macam tu cara nak tarik belut. Simple je. Ni kira tak adalah kecil sangat. Sedang-sedang lah ni. Sederhana besar. Okay, video tarik belut. Nanti saya akan bagi banyak video lah tarik belut, supaya anda boleh tengok. Lepas tu boleh cuba. Ni kalau ada jerami padi, boleh dah pegang. Ambil jerami. Saya bawa sarung tangan saya. Kat situ sarung tangan. Ni ambil jerami macam ni. Cukup dia. Nampak? Senang nak pegang. Dia tak licin. Sebab tu kita campak dia kalau dapat. Campak dia dekat jerami. Nampak? Tak adalah besar pun. Sedang ni. Kalau tak nampak, walaupun ada jerami pun dia boleh gerak lagi. Okay. Saya masuk bawah jerami pula. Kalau ada jerami pegang senang. Sebab dia punya lendir belut tu dah kurang lah. Berbanding kalau anda tak ada jerami atau sarung tangan, memang pegang dia punya lendir terus lah. Memang licin lah. Sedang ni kecil ni. Sedang-sedang kecil, tak besar sangat. Tak kecil sangat. Satu, dua, tiga. Kecil. Belut kecil je. Belut kecil kita biar masuk balik parit dah. Kecil sangat. Sana. Nak pergi mana? Kita cuba lubang ni. Tadi ada makan tapi lepas. Tengok dia nak makan tak? Oh, ada lah. Memang ada lah. Lepas tu air tu turun naik. Oh, makan. Okay, 1, 2, 3. Boleh tahan lah ni, besar dia. Ini boleh tahan. Oh, boleh tahan besar dia. Bau. Sorry lah, tak boleh pegang sebab pegang kamera kan sebelah lagi. Okey. 4 ekor. Dia tahan kan? Ni boleh tahan ni besar ni. Okey, macam tu lah tarik dia. Okey. Okey, saya nak buka mata kail pula.
Tak payah gambar tak berapa cantik sebab saya pegang kamera. Ni guna kamera handphone je. Bukannya guna kamera GoPro. Saya tak ada GoPro. Ada handphone je. Kita pun baru nak ni. Baru nak cuba buat video YouTube. Okey, saya nak buka mata kail Okey. Okey, dia makan. 1 2 3. Okey, pegang. Relax. Biar hook tu tercangkuk. Nampak dia naik sikit. Yeah, one more push and then you have it. Belut yang ni tak besar lah, kecil je. Okay, senang je. Okay, ni hasil daripada mancing belut lah. Ni ada 5 ekor dalam ni. Ini kali ketiga saya turun mancing. Kali pertama saya dapat 4 ekor. Kedua saya dapat 5 ekor. Yang ketiga ni dapat 5 ekor jugalah. Okay. Saya minta maaf sebab kali pertama tu tak rasa nak buat video. Kali kedua tu baru rasa nak buat video tapi tak sempat nak rakam. Kali ketiga ni pun saya buat video tapi video ni tak berapa banyak lah. Okay. Ni hasilnya. Seko ni agak besar. Ni seko. Dan agak agresif sedikit. Ni kedua besar. Okay. Cara pancingannya seperti mana yang anda tengok dekat video. Bila dia makan, kira sampai 3. 1, 2, 3. Anda tarik terus. Okay. Kalau anda nak biar dia makan dalam, dia akan menyukarkan proses untuk tarik dia keluar. Bila 1, 2, 3 untuk proses nak tarik tu, bila dia makan 1, 2, 3 anda terus tarik. Mana belut tu ada lagi di permukaan. Dia dekat dengan lubang dia lah. Mana dia tak dalam sangat, dia tak hold sangat. Mana dia tak pegang sangat dekat lubang yang bahagian dalam. Jadi proses untuk keluarkannya agak senang lah. Kalau dia makan 1, 2, 3 anda tarik, dia senang keluar. Nampak yang ni besar ni. Yang pertama saya mancing, yang kali pertama saya turun dapat satu besar. Memang besar betul lah. Mata kail tu bengkok. Dan tukar. Lepas tu ada 4 ekor je. Masa tu belum lagi musim menuai. Tapi dah buang air dah. Mana bendang-bendang ataupun sawah padi semua dah buang air. Tapi nak mancingnya agak sukar sebab kita tak nampak sangat lubang dia. Lepas tu ada sawah padi. Kita tak nak usik padi orang. Kali kedua saya turun, ada bendang yang dah start potong. Jadi saya pergi kat situ lah. Tu dapat 5 ekor. Yang kali ketiga ni saya pergi, saya tengok dah ramai orang mancing belut. Dekat lubang tu semua dah macam dah terusik. Jadi dapatlah 5 ekor juga. Jadi semuanya ada 14 ekor. Jadi mancing belut ni adalah pemancingan yang bermusim kalau dekat sawah padi. Sebab orang semua nak mancing juga. Dan juga padi tu dipotong, senang untuk nampak lubang. Jadi dia satu keadaan memancing yang bermusim sedikit kalau kat sawah padi. Yang dia ada semua boleh cubalah. Macam tips yang saya bagi tu. Ni ada 2 ekor besar, yang lain semua sedang lah. 3 ekor sedang. Okay, harap anda semua dapat manfaat daripada video yang saya bagi atau saya tunjuk. Dan anda boleh mancing belut lah lepas ni. Bye bye. Yeah. Okay guys, selamat memancing Puas hati makan.